Kita sambung perpuluhan. Macam mana darah perpuluhan dah pandai. Macam mana bahagi melibatkan perpuluhan. Contoh, kita bagi satu contoh. 3/8. Kena buat apa? Bahagi. Buat bahagi dalam bentuk? Lazim. 3 dalam rumah. Bahagi 8 di luar rumah. Berapa darah 8 dapat 3? Sifat darah 8 sifat kurung 3. Macam mana selesaikan dia? Tambah titik. Bila kita tambah titik, kita boleh tambah sifat. Tambah kosong ataupun sifat, berapa banyak kita tambah? Titik. Berapa banyak kita suka sampai kita dapat jawapan final answer ataupun sampai kita penat nak buat bahagi. Tambah sifat di sini. Berapa darab 8 30? Ada. Paling dekat 24. Berapa? 3. 3 darab 8 24 tolak bagi 6. Macam mana lagi? Sifat. Ha? Sifat. Kenapa boleh tambah sifat? Sebab dah ada titik. Sebab dah ada titik, boleh terus tambah sifat. Okey? Ha, berapa darab 8, 60? Tak ada. Paling dekat? 5 darab 8. 5 darab 8? 7. 8. 56 tolak 4. Nak buat macam mana lagi? Tambah sifat. Tambah lagi sifat. Berapa dah 8? 40? 5. 5 dah 8? 40. Habis bakti dah. Faham tak? Faham. Okey, itu untuk bahagi perpuluhan. Tunjuk si orang lain. Tunjuk.